isim fa'il, syakur isim fa'il, sirah ala mubalaghah. Maknanya Allah nak bagi tahu sebenarnya orang bersyukur ramai. Orang tak bersyukur lagi ramai. Yang sedikit adalah orang yang benar-benar bersyukur. Itu tak ramai. Jadi maknanya orang soleh kenapa mereka menangis? Sebab mereka bertanya ke dalam hati mereka sendiri, adakah aku ini melayakkan diriku sebagai seorang hamba Allah yang benar-benar bersyukur? Maknanya sentiasa pada setiap saat bila saja dapat nikmat daripada Allah, menyungkur sujud pada Allah. Imam Ghazali menyebutkan, antara nikmat yang manusia lupa nak syukur adalah nikmat dia jadi seorang Islam. Para sahabat macam Sayyidina Umar tidak pernah kering air matanya daripada menangis, hanya kerana Allah pilih menjadi seorang Muslim. Berapa ramai kita daripada kita yang alhamdulillah lahir-lahir diberi nama Islam, menyatakan terima kasih pada Allah. Ya, sebab tu Sayyidina Umar ibn al-Khattab ibn Naufal ibn Abdul Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurtib ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Quraishi al-Adawi. Ya, nama dalam IC dia. Nombor saya lupa. Sayyidina Umar biasa berjalan di waktu malam di lorong-lorong, di celah-celah rumah orang-orang kota Madinah. Sampai di satu rumah di malam hari tersebut. Sebab tu hari ni kalau kita tengok, di antara pentadbiran yang baik adalah apa yang disebut sebagai management by walking around. Yang sebenarnya para nabi, para sahabat, khalifah telah melaksanakan management by walking around. Sehingga Sayyidina Umar berkata, aku tak tahu bila patut aku tidur. Sekira aku tidur waktu malam, urusanku dengan Allah akan tergendala. Sekiranya aku tidur pada waktu siang, urusanku dengan manusia akan tergendala. Berjalanlah Sayyidina Umar di waktu malam ini dan kemudian dia mendengar orang membaca ayat Allah dalam rumah tersebut. Tadarus. Ya, antara benda yang digalakkan kita membaca Quran adalah dengan membaca Al-Quran atau bertadarus. Baca kita seorang, tadarus kita baca, isteri kita dengar, isteri kita baca, kita dengar. Itu disebut tadarus. Dalam rumah orang membaca ayat Allah sambil dibacakan ayat, si suami membaca kalimah yang biasa kita baca. Ya, min surat Yasin. Yang berbunyi, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Nabi kata, iqra'ul Qur'ana wabku fa illam tabku fatabaku. Bacalah kamu akan Quran dan menangislah. Sekira kamu tidak boleh menangis, desak diri kamu untuk menangis. Isteri teresak-esak mendengar bila suami membaca wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Dibaca pula oleh isterinya, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Dengar dalam rumah tersebut mereka menangis. Dan Sayyidina Umar lalu, ketika masih dibacakan kalimah wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, Sayyidina Umar yang mendengar bergoncang tubuhnya, sehinggalah dia tidak mampu lagi bertahan, longlai dan jatuh pengsan pada ketika itu. Bila dia sedar, azan subuh pertama dilaungkan dan orang keluar untuk pergi ke Masjid Nabawi, didapati bahawa ada seseorang yang terbaring pengsan di tengah jalan. Dan alangkah terkejut mereka mendapati dia adalah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Didudukkan dalam masa yang agak lama, dikejutkan sehingga terbangun Sayyidina Umar daripada pengsannya. Ketika dia mencelikkan matanya, didapati bahawa sebenarnya pada seluruh bahagian matanya penuh dengan air mata. Pada dadanya basah dengan air mata dan janggutnya. Dan dadanya, janggutnya basah dengan air mata yang mengalir. Dan orang tahu Sayyidina Umar jatuh kerana kuat tangisannya. Dan orang bertanya pada Sayyidina Umar, ma yubkika ya Amirul Mukminin? Apakah yang menyebab engkau menangis, wahai Amirul Mukminin? Apa kata Sayyidina Umar?
Aku dengar orang dalam rumah membaca ayat wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Ayat yang kita selalu dengar tapi macam biasa kita tak peduli pun apa maknanya. Sambil-sambil baca, sambil-sambil tengok berita, sambil-sambil baca, sambil-sambil tengok surat khabar pun ada juga. Kenapa? Sebab kata Sayyidina Umar, aku mendengar orang dalam rumah membacakan ayat Allah bila mana Allah menyeru kepada seluruh manusia di yaumul mahsyar. Dengan seruan yang sangat keras daripada Allah, wamtazul yaum, dan berpisahlah pada hari ini wahai orang-orang yang derhaka pada Allah. Allah memberitahu di hari akhirat nanti, dan berpisahlah wahai mereka-mereka yang derhaka pada Allah. Sebab dunia ni kadang-kadang derhaka ke baik ke tak dapat beza. Bahkan kadang-kadang orang derhaka boleh dabik dada dan bangga dengan dosanya, macam yang disebut oleh ulama dalam syair mereka, man adnaba dhanban fahuwa yadhak fa inna Allah ta'ala yudkhiluhu an-nar wa huwa yabki. Barang siapa melakukan dosa pada Allah dalam keadaan ketawa, Allah akan bakar ia dalam neraka dalam keadaan ia pasti menangis. Sebab tu di dunia tak nampak. Maka Allah kata bila sampai hari akhirat, Allah bagi tahu kepada seluruh manusia, dan berpisahlah wahai kamu, mereka-mereka yang derhaka pada Allah di atas muka bumi. Kenapa Sayyidina Umar menangis? Aku takut aku tergolong dalam golongan hamba Allah yang derhaka pada Allah. Cuba bayang. Sayyidina Umar takut dia tergolong dalam golongan hamba Allah yang derhaka. Maka sebab itu dia kata, manusia bersyukur tentang dia jadi Muslim tak ramai. Tetapi bila Allah pisahkan, tiba-tiba kita dapati kelompok kita adalah kelompok Muslimin. Pada saat itu barulah manusia rasa terima kasih dan bersyukur pada Allah kerana dia jadi seorang Muslim. Di dunia kita katakan bahawa Imam Ghazali berkata tak ramai orang bersyukur dia jadi Muslim, tak ramai orang bersyukur kerana dia jadi mukmin, tak ramai orang bersyukur kerana dia boleh solat, tak ramai orang bersyukur kerana dia boleh duduk dalam majlis pengajian ilmu. Tak datang pun perasaan dalam hati, Masya Allah, terima kasihnya Allah, terima kasihnya Allah, syukurnya aku pada Engkau ya Allah, sehingga Masya Allah Engkau pilih aku ya Allah. Tak ramai. Sedangkan orang soleh zaman dahulu, setiap habis mereka lakukan ketaatan, tidak ada yang keluar daripada mulut mereka melainkan perasaan syukur, sehingga kebanyakan mereka menangis. Benar firman Allah, dan sedikit sekali hamba-Ku yang benar-benar bersyukur. Dan kita takut semua yang saya kasih sekalian, oleh kerana kita tak pandai syukur pada Allah atas nikmat kita solat. Sedangkan ingat, bila muazzin tadi melaungkan azan, hayya 'alas salah, laungan tersebut didengar oleh kita. Apa kita ucap? Apa Nabi ajar kita untuk kita ucap? Kalimah la haula wala quwwata illa billah. Muazzin menyeru, marilah solat jamaatan, marilah solat jamaah. Itu seruannya. Kita yang mendengar menyebut kalimah la haula wala quwwata illa billah, tidak ada daya dan kekuatan melainkan yang diberi oleh Allah. Sekarang kita solat, kekuatan siapa? Sekarang kita sujud, kekuatan siapa? Sekarang kita boleh mengangkat tangan dan berdoa, kekuatan siapa? Bukankah pemberian daripada Allah? Setiap pemberian maka di hujungnya adalah syukur. Alangkah kerasnya hati kita. Allah beri pemberian dalam hati rasa biasa saja. Dan ingat, Allah menekankan la in syakartum la azidannakum. Kamu syukur, kata Allah, aku tambah. Wala in kafartum, kita takut oleh kerana kita banyak melakukan ketaatan tapi lupa dia adalah pemberian daripada Allah, kita lupa nak syukur. Inna azabi la syadid, kata Allah, azabku sangat pedih. Apa maksud azab Allah sangat pedih? Kata syair, likulli syai'in idza faraqtahu iwadun wa laysa lillah in faraqtahu min iwadin. Setiap sesuatu kalau hilang daripada kita, ada gantinya. Tetapi tidak kalau Allah hilang daripada kita.
Apa maksud Allah hilang? Hidayah Allah, Allah sempap balik. Inayah Allah, Allah tarik balik. Adakah tidak berlaku? Kita baca Arba'un Imam Nawawi, dalam hadis-hadis yang awal, Nabi SAW menyebutkan dalam sumpah, "Wawalladhi nafsi biyadihi inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahlil jannati hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa zira' fayusbiqu alaihi alkitab wa ya'mal bi'amali ahlin nar fayadkhuluha." Demi Allah yang jiwaku berada dalam genggamannya, kata Nabi, akan ada di kalangan kalian melakukan amalan syurga sehingga antaranya dengan syurga hanya tinggal satu hasta saja. Menjelang nak mati berubah dia, melakukan amalan ahli neraka. Kata Nabi, di manakah tempatnya? Orang ini Allah akan humban dalam neraka Jahannam. Maknanya taat, tapi rupanya kenapa lupa nak syukur pada Allah? Sebab itulah kita, Masya Allah, Sayyidina Omar berkata, aku ini, Sayyidina Omar ni Masya Allah, orang yang pernah Nabi duduk dengan Malaikat Jibril, lalu Sayyidina Omar di hadapan Nabi, dan Nabi bertanya kepada Malaikat Jibril, "Sifli hasanati Umar." Sifli hasanati Umar. Sifatkan kepadaku, wahai Jibril, kebaikan Omar ini. Apa jawapan Malaikat Jibril? "Ya Rasulullah, Lau kana al-bahru midada wasyajaru aqlama lama hasartuha ya Rasulullah." Seandainya lautan menjadi dakwat, pohon menjadi pena untuk aku, kata Malaikat Jibril, mengarang kebaikan Umar, aku tak mampu nak mengarangnya. Hebatnya Sayyidina Umar. Ya, kita baca Quran malam ni, pahala dia dapat insya-Allah. Sebab dia yang mencadangkan pada Sayyidina Abu Bakar agar dibukukan Al-Quran ketika zaman Nabi. Tidak ada pun Quran itu dibukukan. Semuanya akan dapat ganjaran dan kelebihan. Tapi apa kata Sayyidina Umar? Aku tidak mampu walau hanya mengangkat takbir Allahu Akbar. Melainkan semua itu adalah pemberian dan pinjaman daripada Allah yang aku kena syukurkan benar-benar. Ya? Jadi sebab itu semua yang saya hormati dan saya kasih sekalian, dalam sama-sama kita nak berceritakan tentang Rasulullah, marilah kita siapkan lapang yang paling baik dalam hati kita, yakni perasaan syukur. Makin besar syukur, makin banyak masuk ilmu. Sedikit syukur, sempitlah ilmu yang bakal masuk. Bila ilmunya membesar, maka makin lebatlah amalan. Tetapi bila sempit ilmu, maka akan kuruslah amalan. Jadi sebab itu kita mulakan dengan syukur. Dalam kita nak membincangkan tajuk bagaimana Nabi merupakan nur dan cahaya kelahiran baginda junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai memadam kejahilan dan kejahilan yang berlaku pada umat ini. Insya-Allah semua yang saya kasih sekalian, ya. Insya-Allah pada malam ni, alhamdulillah, saya sebenarnya bila dengar tadi tuan-tuan, ya, begitu banyak siri program yang disediakan di sini, alhamdulillah, syukur pada Allah. Setiap orang, ya, cuba memainkan peranan agar kalau kita pulang menghadap Allah di hari akhirat nanti, dan mungkin Nabi bertanya pada kita apa yang pernah kita buat untuk agama dan untuk Nabi, untuk Rasulullah, mungkin telah ada jawapan kita. Saya memberikan sumbangan untuk ini bagi agama. Untuk Nabi kami pernah buat begini dan begini. Alhamdulillah, semua yang saya hormati. Sebab itulah saya selalu ingatkan tuan-tuan, ya, untuk berada dalam rumah macam ni, rumah Allah macam ni, ya, dia adalah satu anugerah yang sangat besar. Kalau tidak, masakan Nabi menyebut dalam hadis sahih, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. 7 golongan yang duduk di bawah lindungan arasy melainkan hanya lindungan Allah. Salah satu daripada kelompok itu adalah warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, yakni mereka-mereka yang hati mereka tergantung